Okey. Ini night cream. Asal tutup mata sampai tak payahlah tutup. Dah pening je ni sebab kering-kering ni. Ha, pakai ni bukan sebab nak apa, kulit cantik dah berkedut memang kain salam lah kan. Ha. Yang harap dia boleh balik semula kan, tapi tinggal lagi tak nak kering je. Dehydration macam. Tak kering-keringkan sopak apa sah kulit mak cewa macam berkurap ni. Ha, pergi hospital orang tengok. So janganlah cakap tak nak pakai. Tak payah pakai lawan, kulit aku dah berkedut. Ha. Dia ni mesti hijau ni putih. Ha, ni nampak ni, ni dia. Janganlah la ilaha illallah dia pergi lap-lap mulut. Bila dia kena mulut, tak lalu mulut pun. Mak ni pun banyak berlakon tau. Jangan masuk bilik lap-lap eh. Ini sekali lap ni RM5 habis tau. Ha, ni day cream siang hari. Bukan pun tak nak kulit tu kering. Kan kering-kering kan capuk-capuk lah dah. Asyik pakai talcum tak boleh, talcum rosak. Ya Allah, berseri-seri. My goodness, tengok Cik Ani bab bulan pertama. Malam bulan di pagar bintang. Aku.